Qala Allah Ta'ala, Syahrul Ramadan allazi unzila fihi al-Quran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Sadaqallahul azim. Masa yang diwajibkan kamu berpuasa, ya, Syahrul Ramadan, bulan Ramadan, yang padanya diturunkan Al-Quran sebagai petunjuk buat sekalian manusia, keterangan yang menjelaskan petunjuk itu, hudan linnas, kepada manusia keseluruhannya, dan keterangan wa bayyinatin minal huda, dan menjadi perbezaan antara yang benar, wal furqan, dan yang salah, perimbangan, perbedaan kefahaman kita dengan petunjuk daripada Allah SWT. Jadi maknanya tentu melalui kegiatan kita bulan Ramadan, terutama pertengahan dan akhir ini, pertingkatkan amal dan membaca Al-Quran, membaca, memahami dan mengamalkan. Menurut Imam Suyuti dalam kitabnya Al-Itqan fi Ulumil Quran, Quran ini diturunkan daripada dua peringkat. Ini kita dengar banyak dalam tazkirah ustaz kita. Kalau tentang peringkat turunnya Al-Quran itu, sama ada pertamanya dari Lauhul Mahfuz ke Baitul Izzah sekaligus, dan kedua Baitul Izzah kepada Rasulullah SAW melalui perantaraan Jibril alaihissalam secara berperingkat selama 23 tahun. Kita bukan nak merujuk pada perbahasan ini, cuma nak meyakini bahawa Quran itu sebagai panduan hidup, dan seperti dikupas oleh para ulama, mestilah difahami, dihayati, tapi tidak mungkin tanpa membaca dan memahami. Dan sebab itu dia menarik dengan pandangan salah seorang guru saya, yang pernah saya sebut, yang berjiran semasa saya di Washington DC, Syekh Taha Jabir Al-Alwani, yang menulis dan mengupas tentang Al-Maqasid Al-Quraniyah, yang ini maknanya dia bina daripada teori maqasid syariah yang kita cuba faham, matlamat syariah, higher objectives of the syariah, tetapi dikupas dari konteks yang dia terapkan dalam pengertian tauhid, tazkiyah dan umran, iaitu tiga nilai penting: tauhid, keyakinan, keimanan kita, dan keduanya tazkiyah. Tazkiyah ini penyucian, penyucian diri, supaya meningkatkan tahap budi pekerti, akal budi dan akhlak. Dan ketiganya umran. Umran ni yang kita selalu diperkenalkan dengan teori Ibn Khaldun, umran hadari. Umran ni pembangunan, peradaban, pembinaan tamadun. Jadi Syekh Taha seperti mana ramai alim lain merumuskan Quran ini berpangkal kepada keyakinan tauhid, berkembang kepada pembinaan pribadi, penyucian diri dan akhlak, dan pembinaan kemanusiaan dan tamadun dan pembangunan keseluruhannya. Maka oleh yang demikian, terkait tiga perkara ini, dalam usaha kita mencari kefahaman tentang apa yang disebut tentang qiraatul wahyu dalam maqasid Quraniyah ini, dari konteks wahyu kitab Allah SWT, dan qiraatul kaun, maknanya yang kaitan dengan alam semesta. Jadi orang yang membicara dan membaca Al-Quran tetapi tidak mempengaruhi sikap dan peribadi dia dalam mengatur dunia ilmu, dalam mengatur pentadbiran negara, dalam mengatur alam semesta dan perimbangan di antara dunia dan persekitarannya, kerusakan, kebersihan, keruntuhan. Jadi tema-tema besar dalam lembaran Al-Quran itu
tidak membicarakan hal yang remeh-temeh. Saya pernah dengar dan pernah mengupas juga, umpamanya kita tengok sejarah Firaun, apa nama Firaun yang berkenaan, tarikh dia meninggal, itu tak penting, tapi pengajarannya, ya, moral message-nya itu penting. Kita tengok Al-Kahfi umpamanya, tak tentu kan tahun bila, siapa rajanya, gua di mana, malah 200 tahun, 300 tahun itu semua dihujah, kerana bukan itu yang ditekankan. Yang ditekankan ialah suatu kefahaman, nilai di antara yang baik, yang ma'ruf, dengan menolak kemungkaran, kezaliman, dan juga segala fasad yang berlaku di sekitarnya. Ini yang dikupas dengan lebih mendalam oleh Syekh Muhammad Al-Ghazali dalam Al-Mahawirul Khamsati lil Quranil Karim, ya, 5 intisari dasar Al-Quranul Karim, yang menggariskan intisari ini mihwar intisari utama dalam Al-Quran, yang diutarakan isu-isu ilmiah yang praktikal mengenai ekonomi, mengenai pentadbiran, kritik sosial, penegakan keadilan, penyelesaian masalah kemiskinan, ini banyak ditekankan, ya, pengagihan hak, neraca di antara yang baik, yang ma'ruf dengan yang mungkar, atau baik yang buruk, serta ciri atau elemen ukhrawi. Kita tengok, bila kita baca Al-Quran itu, cara Syekh Muhammad Al-Ghazali mengungkap permasalahan kupasan Al-Quran dengan kupasan yang disebut mihwar yang 5 ini, terus akan kita menangkap bahawa Quran ini bukan seperti mana kadang-kadang kita fahami sebagai hanya dari segi nilai spiritual. Itu masih diasaskan, tetapi ditingkatkan umpamanya soal kehidupan, soal ekonomi, soal kemiskinan, kritikan sosial, penegakan keadilan, dan tentunya dari sistem nilai. Sebab itu saya katakan tadi, tidak diperinci tentang tarikh. Ini ada juga, saya ingat satu kupasan tentang the Quranic interpretation of history. Kita belajar Quran, tapi penafsiran Quran tentang sejarah itu berbeza dengan apa yang kita belajar. Tahun bila, pukul berapa, meja di mana, kapal di mana, dia langsung tidak ditekankan. Yang ditekankan ialah adanya peristiwa, ya, tidak diperinci tahunnya, tokohnya, namanya, tetapi nilai yang disampaikan. Digambarkan Qarun atau Namrud ataupun Firaun sebagai sosok yang paling rusak, yang paling jahat dan sial dalam kehidupan manusia, dengan nama-nama Nabi yang ulung, yang menjadi uswatun hasanah, contoh terbaik pada kita, termasuk Nabi Muhammad SAW. Jadi yang ditekankan adalah sistem nilai. Jadi kita membaca Al-Quran, merenung, memperbanyakkan amal bulan Ramadan untuk memahami perimbangan sistem nilai yang mesti ditegakkan. Tidak ada lagi kekeliruan dan kecelaruan. Belajar Quran, baca Quran, tetapi di antara nak pilih yang baik dengan yang rosak, yang ma'ruf dengan yang rasuah, masih keliru sampai bila-bila. Maknanya penghayatan Al-Quran itu dan sistem nilai yang diterapkan dalam Al-Quran itu nampak terbantut.